Ya. Lalu ini nih kau. Ini boleh buat. Here we go. Let's try Kima. Tunda jenis berapa? Beri. Ya, masih masih lagi. Yes. Thank you.
हजुर, रुम त खाली छ, घरपट्टि छ थाहा भएन कहाँ छ, अठारदेखि बिससम्म होला, अठारदेखि बिससम्म, अठारदेखि बिससम्म घरपट्टि थाहा भएन, पसलतिर गएको होला। Thank you.
Let's see. I'm going to go to the hospital.